Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, untuk hari ini you can open your your workbook, buku kerja awak yang warna biru photostat tu, page number 32. Okay, today we will read a text. Okay, read the text, choose the correct answer. Okay, yang pertama kita baca tu soalan. Sebelum kita baca cerita, kita baca satu soalan ni dulu. The butterflies are famous because they A. Fly to very cold places, B. Go on a long journey, C. Always move south on the same day. So kat sini kita nak tengok macam mana kita nak jawab. Okay, tapi sebelum tu kita baca dulu teks dia, petikan yang kita nak baca. Okay, the title is Amazing Butterflies. Okay, rama-rama yang menakjubkan. Okay, rama-rama apa? Okay, ni monarch butterflies in the sky. Okay, rama-rama monarch nama dia. Okay, kita baca. Imagine thousands and thousands of colorful butterflies in the sky. They are orange and black with enormous wings. So kat sini dia kata imagine, bayangkan beribu-ribu rama-rama yang sangat colourful, sangat berwarna-warni ada di atas awan sana, di atas langit kita tu. Okay, they are orange and black. Okay, nampak warna seperti orange dan hitam, with enormous wing, dengan sayap yang sangat-sangat besar. Okay, ni nampak ni contoh ni, gambar kat sini nampak rama-rama yang banyak tu, beribu-ribu tu membentuk seperti satu rama-rama yang besar. Okay, these are the famous monarch butterflies and they are on a very special journey. Okay, kekumpulan rama-rama ni lah yang sangat terkenal, yang diberi nama monarch butterflies. Okay, dia ada special journey, dia ada satu perjalanan yang sangat istimewa. Every year, they fly more than 4,500 kilometers from Canada and North America down to an area in the mountains of Mexico. So setiap tahun mereka rama-rama ni yang beribu-ribu ni, dia terbang sejauh lebih daripada 4,500 km daripada Canada dan juga daripada Amerika Utara, turun ke area kawasan yang bergunung ganang lah, kawasan gunung di Mexico. It is the longest journey of any butterfly in the world. So dipercayai perjalanan rama-rama ni adalah satu perjalanan yang paling panjang yang dibuat oleh mana-mana rama-rama di dalam dunia ni. So kita tengok balik soalan tadi. Okay, naik atas sikit. The butterflies are famous. Okay, kat sini dia punya kata kunci famous. The famous saya kedua. Ni pun ada dalam teks kita baca baru je kejap ni ada kata famous. Famous monarch butterfly and they are on a very special journey. So jawapannya yang paling tepat ialah go on a long journey. So inilah jawapan yang sesuai, yang tepat dengan soalan. Okay, kita sambung baca. Their journey usually starts in September or October and it takes about 2 months. These beautiful butterflies can sometimes fly more than 100 kilometers in one day, and they often fly very high too, perhaps at 1.6 kilometer in the sky. So perjalanan mereka ni, rama-rama ni selalu bermula bulan September atau Oktober dan mengambil masa 2 bulan. Okay, so rama-rama yang cantik ni semua selalunya selalunya terbang lebih daripada 100 km dalam satu hari. Jauh tu, 100 km sehari dia boleh terbang. Dan dia juga terbang sangat tinggi juga. Maksud kedudukan dia terbang tu tinggi.
perhaps at 1.6 km. Maksudnya dalam jarak 1.6 km di atas langit tu. Okay, but not all the butterflies get to the mountains of Mexico. Many don't survive the long and dangerous journey because they become very cold. So, dalam perjalanan yang orang kata special ni, yang istimewa ni, okay, tak semua butterfly yang ikut serta ni sampai ke gunung Mexico tu. Many don't survive. Kebanyakannya, banyak antara mereka tidak boleh bertahan dengan long and dangerous journey, dengan perjalanan yang sangat panjang dan sangat berbahaya, because they become very cold, sebab cuacanya jadi semakin sejuk. So mereka tak mampu bertahan dengan cuaca tersebut. Okay, next, monarch are the most famous butterflies in North America. So monarch ni adalah paling terkenal, jenis ramang-ramang paling terkenal di Amerika Utara. There are books, TV programs and websites about them. Sebab terlampau popular, ada buku mengenai rama-rama ini, ada TV program TV tentang rama-rama ni, dan juga laman web tentang rama-rama tersebut. There's an amazing 3D film too. So di samping TV program, buku semua tu, ada pula filem 3D yang dibuat khas untuk rama-rama ni. It's called Flight of the Butterfly, tajuknya. Watch it and you can go on their long journey. So bolehlah kita nak menonton cerita 3D ni, sebab bila kita tengok, kita seakan-akan kita yang pergi mengikuti long journey ataupun perjalanan yang panjang rama-rama ni. Sebab dia 3D kan, so kita akan rasa macam kita pun ikut serta rama-rama tersebut untuk perjalanan yang mereka lakukan. Okay, number 2 kat sini kita akan bincang jawapan, sambil tu saya akan terang juga. Okay, read the text again, match sentences 1 to 4. So dia suruh kita sesuai nombor 1 ni hingga nombor 4 ni dengan huruf lah A hingga E. So ada A, B, C, D, E, ada 5. So yang ni dah ada jawapan dah C. So tinggal 4. Okay, so kita tengok kata kunci lah ya. See the monarchs at the cinema. So kat sini kata kuncinya cinema. So bila cinema ni, pawagam wayang ni, so dia mestilah filem. So kita cari perkataan filem ni. So bila filem, hurufnya ialah E kan. So kat sini kita boleh tulis jawapannya E. Okay, so number 2, a very long journey for a butterfly. So very long journey, perjalanan sangat panjang. So kita tengok balik ke atas ni, long journey. Kita boleh tengok kat sini, ada perkataan longest journey, maksudnya samalah, paling panjang. So ini ialah huruf B. Kita boleh buat jawapan B di sini. Okay, next, lots of beautiful butterfly. So untuk dua jawapan kat bawah ni, saya harap awak boleh tengok balik ke atas ni yang mana kita tak buat. Macam B ni saya dah ambil dah jawapan dia. So C pun dah dijawab, C tu. So tinggal D dan juga A. So awak boleh tengok cek kata kunci kat sini macam ni, lots of ni maksudnya banyak sangat. So boleh tengok ke atas balik. So awak buat yang dua ni yang saya tinggalkan kerja untuk awak. Okay, next kita move kepada soalan seterusnya. Okay, dia kata read the text again, correct the information in the sentences. Terus baca balik teks yang tadi. Okay, so awak boleh dengar balik. So kat sini, the butterflies have got very small wings. Okay, kat sini dia suruh betulkan. Okay, kat sini dalam ayat ni yang salah, yang maksudnya perkataan atau frasa yang salah ialah very small. Sebab dalam cerita tadi tak ada tulis very small, tak ada pun kita baca very small.
So kita kena gantikan dengan enormous daripada nampak ni. Enormous. Besar. Okay. Number 1, the butterflies fly from South America and Canada, Mexico. Canada, sorry tak nampak sangat, to Mexico. Dia daripada South America and Canada, betul ke? From Canada and North America. Kat sini sebenarnya bukan South, kat sini lah salah. So awak betulkan kat sini, nanti awak tulis balik perkataan South tu awak tukar kepada North, utara, utara. Okay, ni selatan tapi sebenarnya dalam teks ni utara. So number 2, the monarchs make the fastest journey of all the butterflies in the world. Betul ke monarch ni paling cepat, journey yang paling cepat sekali? Kita tadi baca paling panjang kan, paling long kan. So fastest ni salah, fast ni laju. So boleh tukar dengan apa? Kat sini boleh tengok perkataan ni, ada ni longest ni. So awak pun tulis yang betulnya ialah longest. Okay, macam ni awak jawab. Okay, seterusnya number 3, in 1 hour, dalam masa 1 jam, the monarchs can go more than 100 km. Betul ke? Kita cek sini. 100 km. Mana 100? Kat sini kita jumpa kan? 100 km. Betul ke dia pergi dalam masa 1 hour, 1 jam? Kalau kat sini dia kata 1 day. So kat sini yang salah ialah hour ni. So kita tukar jadi 1 day. Day je tulis. So yang 4 dengan nombor 5 tu awak boleh cari kat teks ni, refer rujuk pada teks ni, cuba cari mana yang salah. Kata yang salah awak betulkan dengan yang betul, tulis kat sini. Okay, next. Okay, number 4, answer the question. Jawab soalan, write complete sentences. Okay, dia bagi contoh dah ni, how many butterflies are there in the sky? Berapa banyak butterflies? So dia ada tulis there are thousands and thousands. Nampak ni, thousands and thousands of butterflies. Okay, what colour are the butterflies? Tanya warna dia. So kat sini kita boleh jumpa, saya tukar warna. Okay, kat sini kita boleh jumpa perkataan warna yang ada ialah orange and black. So awak boleh tulis kat sini, tulislah apa warna dia. Orange and black. Okay. How far is their journey? Berapa jauhkah perjalanan diorang ni? Kalau ikut kat sini kita tengok berapa, sejauh mana. More than, lebih daripada 4,500 km. So awak tulis kat sini more. Okay, more than 4,500 km. Okay, dia nak far, berapa jauh, jarak lah. Okay, number 3, when do the butterflies start their journey? Bila? Kata kunci, dia tanya bila dia start journey. So kita boleh tengok kat sini bila. Bila tu masa lah. So kat sini bila tu kita boleh tengok jawapannya ada start. Dia kata start kan. Start, ada berkata start, tapi dia beritahu September or October. So jawapan awak boleh tulis kat sini September or October. Huruf besar lah October sebab ni nama bulan. Okay, number 4 and number 5 awak cuba cari dalam ni. How high, berapa tinggi. Berapa tinggi dia boleh naik, terbang ke atas tu. Nombor 5 ni, do you like the sound ni, film Flight of the Butterfly, suka atau tidak? Yes. Kalau yes, kenapa? Beritahu sebab kenapa awak suka kat sini.
Okay.